Setelah sekian lama, break yang lama I guess, because MCO, lepas sudah boleh travel, banyak isu kan, so saya pun busy, settle so many things, finally everything is settled. So apa yang saya nak masak hari ni adalah satu masakan yang sangat popular, semua masyarakat Malaysia suka, iaitu kari dal. Tapi kari dal yang saya nak masak hari ni, tak pakai dal. Kacang kuda. Okay, jangan tanya pula di manakah kuda.